Halo, selamat petang semua. Ini adalah Prodo Myvi 1.3 Auto X-Spec tahun 2018 lah. Oke, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni, oke. Okay. Engine masih cantik ah, cuma ada kotor saja. Oke. Okay. Mari kita tengok condition body dia. Alright, Prodo Myvi. Kereta ni baru saja masuk ah. Panas-panas saja, oke. Okay. Condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Demi condition chart pun semua lagi original cantik ah. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test, okey. Myvi ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash ah. Condition masih lagi cantik ah. Alright. Nah, ni dia lampu. Okey. Ni dia tayar ah. Alright, kita tengok condition dalam. Okay, condition dalam dia macam ni. Okay, dia punya function semua lagi okay, cantik. Aircon sejuk, radio pun okay lagi. Alright, dia punya dashboard pun masih lagi cantik. Okay, dia punya seat, seat kainnya pun masih okay, cantik lagi. Alright, kita tengok belakang. Okay, seat belakang dia macam ni, okay, pun masih lagi cantik ah. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.